Saya jemput sekarang ke Yang Berhormat Datuk Seri Ahmad bin Haji Maslan untuk menanyakan soalan. Tok Speaker, soalan saya nombor 5. Sila Menteri untuk menjawabnya. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Terima kasih Puan Tian. Kerajaan committed dalam melaksanakan dasar meningkatkan kedudukan susu ekonomi Bumi Putra tanpa meminggirkan kepentingan rakyat Malaysia yang lain bagi memastikan pembangunan yang lebih seimbang dan adil. Seperti yang umat sedia maklum, mulai tahun 1971, dasar ekonomi baru telah memberi penekanan pada strategi serampang dua mata iaitu membasmi kemiskinan tanpa mengira kaum dan menyusun semula masyarakat bagi merapatkan jurang ekonomi di kalangan rakyat Malaysia. Semangat DEB ini diteruskan di bawah dasar selepasnya termasuklah dasar pembangunan nasional, dasar wawasan negara dan model ekonomi baru. Datuk Yang Dipertua, bagi menjawab soalan Yang Umat seterusnya, saya akan simpulkan 10 perancangan utama yang dipohon oleh Yang Umat Puan Tian dalam meningkatkan pendapatan Bumi Putra dan tambah pendapatan golongan menengah kepada 5 perkara berikut. Yang pertama, kerajaan sudah menubuhkan Majlis Kemakmuran Bersama Bumi Putra yang akan dikerusikan oleh Yang Umat Perdana Menteri bagi menetapkan hala tuju pembangunan sosioekonomi Bumi Putra di bawah wawasan Kemakmuran Bersama 2030. Yang kedua, memperkukuhkan institusi yang ditubuhkan untuk membantu Bumi Putra supaya mara, teraju dan tekun melalui tadbir urus yang lebih baik dan berfokus. Ketiga, terus memberi penekanan kepada usaha-usaha meningkatkan percayaan Bumi Putra dalam bidang pendidikan melalui institusi seperti MARA, UiTM dan Yayasan Peneraju Pendidikan Bumi Putra. Keempat, menggalakkan penyertaan Bumi Putra dalam bidang keusahawanan melalui pembinaan kapasiti dan penyertaan yang lebih efektif dalam pelbagai bidang selaras dengan dasar keusahawanan negara. Dan kelima, meningkatkan pemilikan equity korporat dengan kawalan efektif ataupun effective control serta pemilikan aset hartanah Bumi Putra. Datuk Yang Dipertua, mengikut survei pendapatan dan perbelanjaan isi rumah dan kemudian asas 2019 yang terbitkan oleh Jabatan Perangkap Malaysia pada awal Julai 2020, pencapaian Bumi Putra berbanding bukan Bumi Putra secara relatif masih rendah. Umpamanya pendapatan bulanan purata isi rumah Bumi Putra tahun lalu adalah RM7,093 berbanding China sebanyak RM9,895 dan India sebanyak RM8,216. Mengenai penyertaan Bumi Putra PKS, sejumlah lebih 900,000 PKS, pemilikan milik PKS milik Bumi Putra ialah 39% dan mereka terlibat dalam aktiviti tradisional dalam sektor bernilai tambah yang rendah. Manakala pemilikan ekuiti Bumi Putra dalam sektor korporat dianggarkan 16.2%. Datuk Yang Pertua, bagi menjawab bahagian 2 soalan Yang Umat Puan Tian, rancangan Malaysia ke-12 masih belum dimaktamatkan. Dalam rangka rancangan ini, kerajaan akan meneruskan dasar-dasar sebelum ini yang didapati berkesan. Selain itu, tumpuan juga akan diberikan pada usaha-usaha untuk meningkatkan pemilikan Bumi Putra dalam bidang hartanah komersial, bidang-bidang baru seperti digital dan teknologi tinggi. Datuk Yang Pertua, selain itu, kerajaan akan menggandakan usaha-usaha bagi mengurangkan kadar kemiskinan tanpa mengira kaum. Terima kasih. Datuk Menteri, soalan tamam.